Article, a bit like in plan one, article one.
Can we get policy to Kum Ba policies, Kum Fra policies, Kum So Ba policy, Kum Zakhan policy, Kum Zakhan to get hit that right thing. So just like you say, Pakat Naka, Hirama would be me Punvil day, eh? We are not like Boda Badan City. And City Lot is Silak the Turn. Jurang itu tongkat dan sekolah semua betul kum kena. Unu ni kata dalam tuan. Boda mana kan nanya dua kata. State religion itu dalam tuan. Kalau state religion itu orang ha. Demokrasi apa? Umbal lomi. Federal. Mipun tapi atau nak ramah. Biar nak tapi atau nak ramah. Umbal lomi. Tata nahi uji tanah. Religious affair ministry. Khani kan cungzak munkui gilte, at nongay nak gilte, at hiyam nam gilte, at mengkhal gilte, at ralkab gilte, at zaizong gilte ke mannen. Cungzak ni boda pada kemiskati. Tak lalai ni jitwa nanti, sunam sa. Mat jizu ni hi nidia kata kumri ka. Thao kan lah cikwala sombuknya kumkhan at wajib ni ka, ni hi niya cinti khani kumri. Cucu siapa yang bikin tahu? Cucu tu nak tu bising nafa. Ramakan sakan tiga. Hirama zaman rambiak nafa kan? State religion rambiak nafa di masa. Secular state ni biak nafa politics itu je yang bikin tahu. Kan bunci belajarkan. Ralkap laws law. NL juga sungai arami potong. Zehena dulu, cangcang itu di kue minat umur mah. Cangcang itu di bay anda semua bentuk anda dulu. Abi tangan cangcang dulu, acung itu cium dulu. Penina, unu ke demokrasi, prime minister si, newinjo anak tengmi, ramai si. Anda kat lalu pilihkan pemimpin, asalnya golvevi yang kat. Kan nation building process as it unu ni kan biak nak lah name it ni hold lah just as it itu apa kan lah semua lah semua betul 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 leh kan national language policy ni as lah kalau tapi zabi ni kan tipi jo kalau kan nerang cahaya kan nak betul ni tang hajung leh biar tipi jo merang pun long tipi jo nasi ni kan korun jo nasi ni long kan. Berapa dan contoh mereka orang melalui media mengisahkan kan English to British dan kita lawan kan aku. Asalnya aduh tak tak macam, acung ini aduh tak tak macam. Kamu kan tak macam mikro dia, dia pekat kan contoh orang kan begitu. Kan dia orang keren pun, mulai mereka high school dia keren pun contoh kan begitu. Tak cuma kan pernah kan macam mikro lah kan. Kau cakap lagi, kau cakap lagi dengan dia. Kau cakap lagi jadi chief state. Kau cakap lagi jadi Mizoram. Mizoram ini holkan penting le. Kau cakap lagi, kau cakap lagi akan kau independence dengan umiwa. Asinai, kan lewi na policy roka. Atu kau cakap lagi ni chief chief state cuma tu. Kan holkan tang dia pun kau cakap lah. Mizoram tu ini dia pun cuma tu. Mizoram tu cuma dia. Dan macam pun saya mizokul kuliah pun dekat EPJ yang cukup. Saya kan dia tangan dia pun cukup. Zero lah kan pun kecil dia kan nanti. Bahkan lah kan biar nak kan khabiak ni, penting nak kan pun khabiak. Pertum lah, kalau dah lah, somong ke tan cuy dah, tan cuy sebelum sebelum bangun kerja. Aduh, lo tu ke minum. Kami nak pun tempat orang orang tu, kami selalu berulang kali. Semua orang tahu ini lagi nanti. Kolam mereka Union of Burma, Union of Myanmar. Zapi ni tu kolam tiel, merangkul tiel, kolam tiel tu dimintai tu. Asyik nak kacau tiel ni tu. Boda bahasa Myanmar Union tu dimintai. Dan mana tu tu kolam tiel lah tu. Myanmar lepas mati kan, jadi kan betul tak semua ni tu kau ayam pun akan jodoh.
me mati mizo isi seka ba mati mizo piu seka sekoso makhatwe na te ke na te non non mizo an hoke so cha bouda ba la be ma lu mizo mizo pa kan chan na chot ba se on sa chu chi ba ba ma ka e ni ti ti an mizo ha fle bouda ma ba ba da be ma lu mizo mizo to be a Myanmar is to be Buddhist or to be a Buddhist is to be Myanmar bouda ba da se ti Myanmar is Myanmar is a good part of society. At the time, and we put them in the heart of the time. Jutika and Gandhi is on. Pahatnaka can be a part of the country. Padina can be a part of the country. Atu, Tonka does it well as home with the work and run with the head. Atu Mino Polishin and passport up, you know, Myanmar. Hoi te nan tila sakso, zei di chung lu te teke lo so. Ka ta ka gan teke lo ka ka te musta, te te. Zei hena gan de lo te se se, utlak ka sa mutlai ni mo. Di chung te teke cheo, ung chung ma ke. Di ke kik lai tak lai mei gan duo to, di ke musta te nan lung lai nguo ngai te te lai. Nguo ngai te te lai. Desi nan di ke pukat lak lai, pek man te lai lo. Cuma mình tự dưng cần tổ lấy mình cần vợ thì xa chung á là tôi đi cái lùng điều cần thì cần đến nốt như thế xin à vẫn tổ lấy cần bệnh cần mình hướng tạo lại cần hốt tạo lại cần việc hốt tạo lại cần chú cần nốt chú chung á gì nào tiền Kan ram, kan boleh, kan batasan. Tapi apa? Merangnya kan tu keluar, kolnya kan di jumlah way. Merangnya kan tu keluar, kolnya kan lak di jumlah way. Merangnya kol tu tu ketai. Kau kan dah sedia tu kumpul kumpul dia tu ketai. Cewa lak dia. Kau kan dah sedia tu semua lak dia lak ni. Kau kan dah sedia tu semua dia tu kumpul kumpul lak ni. Kau kan kini kan independence kan sih kau sih. Kalau kan kau tahu masalah berani kan laksi di lejo, kan laksi lejo. Ada nanti nak kau kan tu bikin lejo. Masa saya dah cerita, si boy itu ni kek dia, hantu pun, ni pun pun kan orang kan. Dan mana yang tinggi tu si boy itu ni selalu hantu pun yang tinggi tu tongkat lah sekolah sekolah dia, tongkat lah sekolah sekolah dia kumpul dia tongkat sekolah dia. Tongkat lah sekolah sekolah dia kumpul dia karena kau lelai kan tak khas dia tu. Cina ke Kuala Lumpur kan, nak mesti ada. Dia mizoram ke India kan tu. Kan ramai si Aceh, ramai tu mabai Aceh ni. Itu saja tu, atau beliau mula nak kan dua ni tu. Dia pakai kan dua tiga, ramai begitu tak pakai kan tiga, lain kan dia kan tiga. Kalau pin dua tiga, paling sahut ni. Hongkong dah sekolah sekolah ini kumpul lewat kan balik kembali. Kalau orang mengait di sini aja, kan macam ni pun kan option itu kan ni. Iki mau betul kan ni. Pakar cuma merangnya ada nanti nak kan tu ada nanti yang kena nanti ada nanti independence lah kan masuk. Kalau ikut kan ni. Curoh aja pun hongkong dah sekolah kumpul lewat kumpul lewat. Robert Hill demi asam kawanan. Hina mipun ni kelas pansel atau kau pansel. Mipun nak dia sih tak nikah kacau, nak dia nak kacau betul. Boleh jual lagi pun yang umpat, karagi pun yang umpat tiga, karagi pun yang umpat tiga. Kau tu tu panjang tu kau, karena cinta tu cinta keren tu berakhir dengan cinta. Tu tiga general slim tu mipun ni, hina mipun ni orang umpat lah so. Intal tak boleh.